apa yang kita kutip melalui GST daripada cukai-cukai yang lain tu, kita gunakan, kita bagi pada rakyat. Banyak yang kita beri balik pada rakyat in the form of bayaran khas untuk pejabat awam dapat RM1,500. Imam Bilal, Tok Siak, Tok Batin, ketua kampung, semua dapat. Tanpa GST, we cannot do all this. Sebab apa? Daripada 14 juta orang bekerja, yang bayar cukai cuma 2 juta saja. But the 2 million is supporting 30 million people. You cannot sustain. Sebab banyak yang kita belanja. Direct subsidy masih berjalan lagi. Indirect subsidy lagi banyak. In the field of education, every child in school, the subsidy is almost 9,000. Bidang perubatan, umpamanya kalau kita lahir anak, RM10 hospital kerajaan. Di sini, RM200. Imagine, swasta, $3,000 to $5,000. That is the benefit yang kita beri to the people. Believe me, this government will take care of you and will continue to take care of you.